Assalamualaikum adik kakak, apa khabar belako? Ya Allah ya Tuhan ku, lama sungguh dah kita ni deh, hari ku ni belah dah hari ni deh. Oh lah, pas hari hok ni belah ni lah hok kita kelik rumah ni, kita jadi debar adik kakak. Debar, debar tak ada nak ikut orang debar. Tak sedebar apa. Kita nampak orang di supermarket tak dinyo bayar kok aiteng dia tu lah. Dia siap-siap bayar kat dia, buka tu kat pakai minum, puak, puak, puak lalu. La ilaha illallah, tidak kata nak kelik rumah tu, tidak kata nak rendah dalam air sabung dulu tu, tidak nak kata nak cuci bersih dulu, duduk pakai minum gitu. Ah, mulut tu corona habis, corona di mulut masuk dalam tekuk, sadakallahu alazim. Kita kalau kita pergi beli barang adik kakak, kita buat kelik rumah tu, kita jemur luar dulu biar kena ke panah tu, nak bunuh ke corona tu, nak bunuh ke gumen, nak ayat berwi. Lepas ni kita ada pembasmi kumeh. Tak kira lah jenama gapo pun, kita buh dalam air, kucar dalam air juga. Lepas kita ambil lah barang kita. Huh? Ada peserta. Makan juga peserta kita pun. Spray, spray, spray. Lepas kita ambil lah kain tesis ni. Kita lelak barang kita susun dalam lemari adik kakak. Tidak kata beli barang buat barang rumah tu kat pakai sumak dalam peti. Kita. Kita bunuh dulu kumeh. Lepas kita cuci tangan gapo semua dulu. Adik kakak nak ayat bui musim corona ni bukan setakat cuci tangan adik kakak. Dia lebih pada tu. Kita kena cuci belakang. Tangan kita, baju kita, bayar-bayar kita beli di pasar, di supermarket tu kena cuci belakang adik kakak. Ni, Kak Mung ni minum juga I think. Tidak kata tak minum. Tapi kita buat kelik rumah tu, kita sabung dulu. Biar kering molek apa semua, kita yakin suci bersih baru kita minum. Tidak kata buka kedai juga, puak, puak, puak lepas bayar. Allah, adik kakak. Yang edok buat perangai lagu tu zaman-zaman corona ni, adik kakak. Ingat tu, hetek. Pakat jaga diri lah berlaku, adik kakak. Semoga musim corona ni akan cepat habis. Dah. Assalamualaikum, adik kakak.